Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunia waddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَاءٍ أَنْزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ فَاخْتَلَطَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ فَأَصْبَحَ هَشِيمًا تَذْرُوهُ الرِّيَاحُ وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ مُقْتَدِرًا الْمَالُ وَالْبَنُونَ زِينَةُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَالْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتُ خَيْرٌ عِنْدَ رَبِّكَ ثَوَابًا وَخَيْرٌ أَمَلًا صدق الله العظيم. Bismillah ma syaa Allah la yasuqul khaira illa Allah. Bismillah ma syaa Allah la yasrifu as-su'a illa Allah. Bismillah ma syaa Allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma syaa Allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. Yang saya hormati saudara pengacara majlis, barisan kepimpinan masjid, barisan kepimpinan masyarakat, ashabul fadilah, para alim ulama, tuan-tuan haji dan puan-puan hajah, muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat, ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik, abang-abang, kakak-kakak, rahimakumullah, yang mudah-mudahan insya-Allah kita yang hadir dan berada pada malam ini dirahmati serta diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, puji dan syukur saya panjatkan kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini dapat sama-sama saya bertemu dan bersua dengan tuan-tuan. Pada hari-hari terakhir sebelum masjid kita ni dirobohkan untuk kita membangun dan membina sebuah masjid baru insya-Allah. Alhamdulillah, saya rasa seronok mai ke tempat tuan-tuan. Mai ke masjid tuan-tuan ni. Walaupun masjid kita ni akan dirobohkan untuk membina masjid baru tuan-tuan. Wallahu alam lama mana masa yang diberikan untuk siap masjid baru ni, saya tak tahulah berapa lama tuan-tuan tak ada masjid ni. Tapi ada orang dia rasa sedih tuan-tuan ni, masjid nak dirobohkan, sebab dia kata berapa lama pula lah aku tak ada tempat nak pergi semayang, nak pergi pun jauh sikit lah. Ada orang dia tak peduli, dia kata aku tak roboh pun aku tak nak pergi. Mau roboh ni sama elok, dia kata tak ada nak berdosa sangat kalau orang tak pergi pun. Jadi mudah-mudahan Allah Ta'ala permudahkan urusan untuk pembangunan masjid tuan-tuan yang baru insya-Allah. Mudah-mudahan dengan semangat masjid baru yang nak dibangunkan ini tuan-tuan, mudah-mudahan kita harap Allah Ta'ala panjangkan usia kita agar kita dapat bertemu dan dapat bersua dan kita dapat beribadat di dalam masjid yang baru nanti. Amin ya rabbal alamin. Malam ni tak ada lah tajuk yang diberikan kepada saya untuk bercakap tuan-tuan ni, tak ada. Saya tanya tajuk apa yang nak bercakap, pihak masjid kata tak ada. Cuma ustaz nak minta satu ya, jangan duk sentuh bab PRN sudah, yang tu yang dia minta. Yang lain ustaz nak kata apa, ustaz katalah jangan duk sentuh bab PRN ya. Jadi saya pun duk fikir nak baca tajuk apa. Saya nak baca dua buah hadis Nabi SAW untuk renungan kita bersama, untuk iktibar kita bersama. Boleh tuan-tuan? Dua hadis Nabi yang saya nak baca. Nak maklum nak? Tak pakai spek nampak lagu anak dara. Ha, pakai baru tahu kata tua. Mana kata pakai baju sama tak nampak pun. Oh, baju sama. Kan ni geng marhaban viral tu bukan dia. Jadi insya-Allah saya nak baca satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis Nabi ni tuan-tuan riwayat daripada Abu Nu'aim. Nabi berikan pesanan kepada kita. Hadis yang kita nak baca ni Nabi bagi pesanan kepada saya. Nabi bagi pesanan kepada maklum-maklum. Nabi bagi pesanan ni kepada paklung-paklung. Nabi kata apa dia? Nabi kata kunu fid dunya adyafa wattakhidhul masajida buyuta wa'awidu qulubakum ar-riqqa wa aksirut tafakkura wal buka wa la takhtalif bikumul ahwa tabnuna ma la taskunun wa tajma'una ma la ta'kulun wa tu'ammiluna ma la tudrikun au kama qala. Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi pesanan kepada kita tuan-tuan. Sebab kita ni kena diberikan pesanan menyedia. Sebab apa dia? Sebab kita ni manusia banyak hidup dalam keadaan kelekaan. Leka. Kita ni dileka macam-macam. Ada orang dia dileka dengan harta benda. Hidup dia ni macam anjing. Kira nak cari tak pernah cukup. Tuan-tuan biasa tengok ada anjing belum? Kok Sungai Bakap ni ada anjing kah? Kau pakai duk belah unta belakang. Ada anjing tak belum? Banyak, banyak. Anjing ni tuan-tuan, cuba tengok lidah dia ni duduk kat luar kah kat dalam mulut belum? Luar, betul tak? Lidah duduk kat luarnya dia. Hang mentek darah kenyang pun dia duduk tang luar. Hang lapak pun dia duduk tang luar. Betul ke tak? Ha, Pak Long? Awak muka macam kena COVID ni apa-apa ni? Macam senyum sikit. Saya ada buat muka cengih lagu tu bukan dia nak takut. Kan? Anjing ni dia makan kenyang pun lidah duduk dekat luar. Dia lapak pun lidah duduk kat luar. Ni yang kata nama menatang anjing. Manusia yang tak reti bersyukur dengan Allah macam anjing kata ulama. Sebab apa dia? Tak pernah kenyang. Hang bagi banyak mana pun tak pernah cukup yang kata manusia ni tuan-tuan. Setuju ke tak? Sama. Dia kata ustaz, saya ni kalau ada 1 juta ustaz, lega. Lega ustaz oi. Ada 1 juta. Dia kata mau ada lagi 1 juta, bagus jugalah. Allah Ta'ala bagi lagi 1 juta. Dia kata mau ada lagi 1 juta cukup. Sampai bila dunia ni nak cukup dengan manusia? Kata ulama, sampai tanah masuk ke dalam mulut. Jadi pulut udang maklum baru cukup. Tahu pulut udang, berkah hujung ni satu, berkah hujung ni satu. Ha, pindah pergi duduk dekat berek bujang. Tahu berek bujang? Kubur tanah kubur. Ha ni belakang ni nama dia berek bujang. Dia duduk bukan ada pasangan maklum oi. Duduk seorang-seorang. Kita ni tak lama pergi duduk berek bujang tu. Pak kita duduk tunggu dah, pak menakan pun duduk tunggu dah, pak menakan pupu pun duduk tunggu dah, duduk kat berek bujang tu. Masa tu baru cukup. Tu pun popok tu kalau dia hidup pula tak cukup lagi tu. Sama. Tuan-tuan faham ke saya bercakap ni? Ni Sungai Bakap kan Sungai Buloh ni. Maklum faham ke maklum? Faham. Ha, faham apa? Ha, mak cakap tengok, saya nak pergi cakap tengok. Faham apa? Sebab tu kena bagi pesanan. Nabi SAW, dia pesan kepada kita malam ni, Nabi kata apa dia? Yang pertama Nabi kata, kunu fid dunya adyafa. Ni yang pertama. Nabi kata yang pertama, Nabi kata, hiduplah kamu di dunia ni, kena anggap diri ni semacam tetamu. Tetamu tuan-tuan, saya ni tetamu tuan-tuan malam ni. Saya main masjid tuan-tuan ni tak lama. Saya sampai tasat, orang dah bang. Saya masuk beli ayak. Saya kata nak runtuh beli ayak pun macam baru siap ni jambat ni. Tak tahulah nampak barulah jarang nampak masjid beli ayak elok lagu tu. Kira nak makan nasi lemak semungkit lain jamban tu gamak lah. Nak maklum nak? Elok masjid tuan-tuan ni bersih. Bersih. Cuma nak buat lagu mana pattern lama. Hati ni nak katok buat baru. Pattern lama nak buat lagu mana maklum? Dia tak? Jalan pun nak pergi ke sana sebuah batas halia. Kok nu, kok na, kok ni masuk lorong tu. Ha? Nak buat lagu mana pattern lama. Tu yang lepas nak buat baru. Nak buat baru. Nak bagi besar lagi tak apa dah. Saya mai. Ni ceramah bukan lama maklum. 9 suku saya berhenti. Ceramah pada lama-lama mereka bayar minyak tu juga. Betul lah maklum. Ha maklum? Maklum? Apa ngangah-ngangah? Ni saya tanya ni. Ha, banyak tu juga maklum oi. Saya tak pernah minta maklum oi, bagi ambil tak bagi tunggu. Prinsip saya mudah. Sampai 9 suku, lepas tu saya nak balik lah maklum oi. Mak mentua saya, pak mentua saya bergaduh dah aku belah ni. Lainlah kalau ada mak mentua, pak mentua kena tidur lah. Ni nak balik. Nak balik. Esok dia ada program pula. Tu nama dia tetamu. Saya mai tadi ni tuan-tuan. Saya kena anggap diri saya tetamu. Masjid ni bukan kata mak bapak saya. Ni masjid orang. Bukan masjid qaryah saya. Ni masjid qaryah orang. Orang jemput mai, ustaz, mai bercakap. Tajuk macam ni. Ustaz cakap lagu ni. Jangan cakap bab ni. Jangan sentuh bab ni. Ceramah. Jangan lama sangat ustaz. Lepas ustaz, jangan lama sangat. Sebab apa dia? Perut betih cekang. Saya biasa ceramah di Perak tuan-tuan. Saya bagi malam tu dekat 2 jam. 5 minit lagi kan 10 minit lagi cukup 2 jam. Ada Pak Long dia duduk belakang tu. Habis saya ceramah, pengurusi duduk cakap. Saya pun beralih tengok dia. Dia nak mangkit tu jenuh tui. Dia mangkit-mangkit, dia menelong, dia ada pegang tiang. Saya pun kata, hang dia pun usah ceramah, tak kira orang tua. Saya pergi pegang dia, saya duduk pegang, dia duduk keluar. Saya kata, macam mana Pak Long, kaki kebas ke? Dia kata, bukan dekat kaki. Habis dengan telok-telok kebas belakang. Dia kata, hang lama sangat. Dia kata. Dan malam ni saya tak mau benda tu berulang di sini. Sikit-sikit sudah lah Pak Long kan. Lepas tu saya nak balik. Tu nama dia tetamu Pak Long. Macam kita mai ke dunia ni, kita ni tetamu Pak Long Tak lama, kita balik Lama mana tuan-tuan nak hidup ni lama mana Pak Long? Larat nak hidup ni lama mana? Lah umur 70 benda tak larat dah. Betul tak? Tak larat dah. Isap rokok pun tak macam dulu dah. 3 kali kemut batuk. 3 kali pam batuk. Itu rokok sendiri. Kalau dia balas hak kawan, 5 kali pam baru batuk. Kalau hak sendiri 3 kali pam betul lah. Kalau hak kawan 5 kali baru betul. Larat lah. Tak larat dah. Tak larat dah. Tak larat dah. Ajak pergi kecil bendera pun tak pergi dah. Hampa hak muda-muda lah pergi kami lu lama dah. Tak boleh pergi dah. Ke 10 kena tidur lah. Mau tak tidur ke 10 ke tak lena sampai pergi esok dah dia kata. Tak boleh pergi dah. Makan pun tak larat dah. Umur 80 ni saya nak tanya tuan-tuan. Saya ni maklum baru 33. Ma Allah Ta'ala simpan umur lagi. Pergi umur tu. Nak pergi ke mana? Hidup ni kuih tua bukan kuih muda. Dulu saya ceramah tak ada pakai spek mata. Saya nampak orang lah tak boleh tuan-tuan. Pak Long hak pakai spek mata. Cuma main masjid tak buat spek mata tengok. Main dengan bini kita balik dengan bini orang. Kita tak pakai spek mata. Mak Long pun yang duk biragas belakang motor lelaki orang tu. Kita pakai spek mata. Peluk main dua-dua duk langgar. Sampai rumah anak tanya ni abah bawa balik mak mana pula ni. Dak mak hang ah. Buka-buka tengok spek mata bini tu imam start motor pergi hantar balik kat masjid tu. Tak larat dah. Betul tak maklum? Tak larat dah. Makan tak boleh dah banyak. Nak buat apa? Duk bersila lama tak larat. Duk yang nu tak larat. Hak dia larat memang. Nyembang hang je habis 2 jam tak apa tambah nyembang nikah 2 tengok Allah. Dia lajak elok pada hang nikah pun buat apa? Bila garu belakang dengan tunyoh bam kat tengah belakang ah. Tapi sembang bab nikah 2 boleh ke dia? Tak larat dah. Maklum tak larat. Saya ni 33 Mak Long. Umur saya Mak Long 33. Walaupun Mak Long tengok nampak macam 52, saya tahu. Ha, umur 33. Nak buat lagu mana Mak Long? Nasib saya. Umur muda muka tua. Macam Mak Long, umur tua muka muda. Hak tu bahagian Mak Long. Oh, seronok orang puji orang kembar. Macam biskut mari kena jejah dengan kopi. Oh, kan. Hentam sikit tarik muka. Puji senyum. Mampus nak puji sampai 2 jam. Kan? Kena taruh juga. Saya habis ceramah satu tempat. Habis ceramah duk makan. Pak Long tu mai tanya saya. Dia kata ada lagi 60 umur. Haram dia kata orang tua ni. Buta mata ke buta perut dia kata. 33 Mak Long. Lah saya punya ceramah dengan 10 tahun dulu punya ceramah. Beza. Sebab apa dia? Sebab lah tua. Tuan-tuan kalau panjang umur, tuan-tuan tengok. Saya ceramah lagi 10 tahun. 43. Lain daripada lah. Sebab apa dia? Masa tu lagi tua daripada lah. Eh, saya ceramah 10 tahun lepas, tuan-tuan. Kira nak je om keleng dia. Saya biasa ceramah tamajik mana pula Pening. Dia naik syekh. Saya tak tahu dia main syekh lah. Dia kata, tuan-tuan yang mana tak puas hati, pintu saya kat luar. Apa pun dia mau. Saya mula ni duduk. Ya, nak keleng orang macam apa? 10 tahun dulu. Lah orang tak tampak kita pun besar tua Mak Long weh. Lah baru 33. Tua. Muda lagi Ustaz. Iyalah tua cara saya. Tak larat dah. Lepas tu kita nak balik. Kita nak balik. Sebab tu Nabi kata, anggap hidup di dunia ni macam tetamu. Tetamu ni kalau main rumah kita, berapa jam Mak Long? Berapa hari yang kita kena raih dia? 3 hari lah. Lepas pada 3 hari, tak jamu makan pun tak berdosa lah. Ni dia Nabi kata. Yang kedua Nabi kata, wattakhidul masajida buyuta. Ni dia. Pesanan Nabi yang kedua, Nabi kata hidup di dunia ni kena jadikan masjid ni macam rumah hang. Apa makna masjid ni macam rumah? Ada 3 makna. Yang pertama, kena lazimkan diri dengan masjid. Rumah kita tuan-tuan. Macam mana kita banyak duduk di rumah, macam itulah kena lama duduk di masjid. Tak guna buat masjid baru kalau pengimarahannya kurang. Sebab tu Nabi kata, akhir zaman Nabi kata, zawaftum masajidakum. Orang akan bangunkan masjid ni buat bagi indah. Wa halaitum masahifakum. Al-Quran akan dimashafkan dengan cantik. Faddimaru alaikum. Pada masa tu Nabi kata, hampa jaga, kecelakaan pasti akan menimpa hampa. Sebab apa dia? Sebab masjid indah, pengimarahannya kosong. Saya nak kalau boleh tuan-tuan, tiap-tiap malam kuliah maghrib penuh lagu ni. Tak mau ceramah berjemputan, ya ada orang ramai. Kuliah maghrib muka yang sama. Ada 10 orang. 5 pula dah geng kencing manis. Duk kerja mangkit pergi belah iang ya. Hak buat kencing manis, kencing kerap ni dia tak duduk dalam masjid, dia duduk kat luar senang nak pergi belah iang. Sambil duduk bintang rokok kat luar. Kita nak duduk dalam pun lagu duduk katalah. Duduk mangkit kerap, ustaz tengok tak apa nak eloklah kan. 5 orang lepas duduk rokok tu. Kawan dia kata tu lah duduk kat luar pun karaoke ah. Tak boleh pahala penuh boleh setengah. Dia kata, dia ingat pahala tok tapak dia kot. Tak boleh penuh boleh setengah. 5 ada pergi kencing keram. Dia tak duduk dalam masjid. Tinggal 5 depan ustaz. 3 pula dah lena. Kena ustaz tu pula mengajak. Hong, banyak benda bercakap. Tu dia. Nak dia kata apa? Adapun. Ni dia nak cerita lah. 3 ni tutup lena dah. Tinggal 2 ni aduk lipok tengok ustaz. Ustaz tengok dia, dia senyum. Tu dia duduk lipok ustaz tengok dia, dia senyum. Ustaz tu pun heran. Yang duk senyum bersepa bukan aku buat lawak. Habis mengajak cek-cek 2 atas lena tu pun pekak tuan-tuan ni, pekak. Tak mau kita nak macam malam ni. Tuan-tuan cuba tengok malam ni. 40,000 orang ada ni. Kena ada pengimarahan. Tu yang pertama. Masjid ni kena anggap macam rumah. Kena dalam mereka. Tuan-tuan, orang jaga masjid ni tak tahu nak buat lagu mana nak pergi masjid amat. Tak tahu. Tak panggil ustaz, jemaah maki. Panggil ustaz main mengajar, jemaah tak main. Saya nak tanya tuan-tuan, tuan-tuan nak suruh jaga lagu mana? Tuan-tuan hidup dengan orang lagu tu. Ni tuan-tuan, kena pilih sikit. Ni musim PRN ni. Dah bukan nak kempen tak. Tuan-tuan duk jalan, tuan-tuan tengok muka duk kenyih. Kat tepi jalan tu penuh poster tu. Tu nama dia muka calon. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan lah orang angkat jadi calon, tiba-tiba tuan-tuan menang. Saya nak tanya tuan-tuan, nak jadi pemimpin ni senang ke susah? Cuba abang main kat saya tak? Ha, saya PRU hari tu tuan-tuan, PRU hari tu saya di offer untuk bertanding parlimen. Ketak kaki syok. Wah balik tunjuk ke abah ni macam mana? Abah saya kata hang jangan. Oh, tidak saya menteri jaga telur ayam. Lillahi ta'ala saya cakap tuan-tuan. Saya di offer untuk bertanding. Tolak. PRN baru ni. Ada lepas panggil. Nak offer. Saya balik, saya kata taklah. Jawapan saya ada dah. Ayah tak bagi. Tolak. Tuan-tuan ingat senang ke nak jadi pemimpin tuan-tuan? Betul ke tak? Saya nak tanya tuan-tuan, pemimpin mana kalau dia naik orang kata dia betul, semua kata dia betul? Cuba tak? Lah tuan-tuan kata dia ni tak betul, dia ni tak betul, dia ni tak betul, dia ni tak betul. Mana ada pemimpin yang ayat kata dia betul ke semua? Tuan-tuan berangkat, ya yang ni baru betul. Tuan-tuan kata betul, kawan ni kata tak betul pula. Sebab apa dia? Sebab kita hidup dengan orang. Orang ni tak nak betul ke semua. Setuju ke tak? Setuju ke tak? Ha? Jadi pemimpin. Dia pun jadi YB. Jadilah jaga kawasan. Ribut mai. Terangkat bumbung rumah. Pi tak kena. Tak pi pun tak kena. Tak pi. Dia nanti duduk menyemang kat kedai kopi milik Zakat dia maki. Celaka, haram tak main rumah guru ni. Siapa dia? Tu YB kita. Oh, masa nak beli raya tu kenyih, macam rumah balak. Haram natang dia. Tak kena. Tu kalau YB tak main. YB main. YB main. YB main, main. Tak bagi apa? Kena ke tak? YB main. Dah nak ingat dia tak main. Dia main. YB pun main. Main. Dia tengok. Dia kata jana baru ni. Main saja. Tak main tak kena. Main pun tak kena. Haram main saja. Tangan kosong. Gula kopi pau haram tak bawa. Tak ogok. YB pun main. Lah YB tak main, tabung yang main. Tuan-tuan bubuh duit tu. Tabung yang main. Tu nak buat masjid tuan-tuan tu. YB pun main. Mula main tak bawa apa dia kata tak kena. YB pun main. Main bawa gula, bawa kopi, bawa beras, bawa biskut. Saya nak tanya tuan-tuan. Satu pack tu RM100. YB beli barang harga RM100. Main bagi kat dia. Kena ke tak? Kena ke tak? Kena ke tak? Tak kena. YB pun bagi gula kopi. Kawan dia kata, hang baru ni kami tengok sakan omah. Mai bagi apa? Bagi beras. Omah aku bukan nak terkena beras. Bumbung tak ada. Tak kena. Taklah pada dia beli beras tu, baik-baik dia bagi duit beras tu kat kita. Ah, okey tak apa. Barang tu, kit tu RM100. YB bumbung RM100 bagi kat dia. Nah lah nak untuk bumbung RM100. Kena ke tak? Kena ke tak? Dia kata tengok hang dapat sampul. Sampul hantar apa dia bagi? RM100. Betul ke tak? Sampai bila nak kena? Tu tuan-tuan ingat senang nak jadi pemimpin. Sama dengan kita nak memimpin masjid ni tuan-tuan. Tuan-tuan ingat senang ke? Orang jaga masjid ni kalau tak tahan, pakai lempak cangkul lari tengah malam ni. Semua tak kena. Syurat agung dia kerana nak balon. Woi, jaga elok-elok. Buat kuliah, duit dia timbang buat benda tanpa. Hak geng belakang. Hak mesyuarat agung merumai masjid tu. Kita pun tanya orang masjid, awak yang hampa tak buat kuliah apa? Ustaz, minta maaf lah nak cakap. Bukan tak mau buat ustaz. Malu kat ustaz-ustaz. Awak, tak ada orang. Panggil ustaz main. Ustaz pun main mengajar. Ustaz tu kena ke tak kena? Dia komplain ustaz tu pula. Main ustaz ni dia duduk kat belakang. Ni dia cakap apa ni? Mengantuk. Kita bila mengajar tu kena derah lah sikit. Ha, kena tarik orang ni ho he tak tahu jam bunyi lah. Tambah aja ni duk mengajar cara lama tu duk nya tu. Ha nak maka berkata olehnya. Ha nya tu nya mana tu? Ha nak nya mana tu? Spek mata duk hujung tu. Nya mana tu? Ha nya tu balik kepada itu dia. Maka berkata olehnya kepadanya. Nya tu nya mana tu? Duk cari nya tu sampai kangsya. Balik rumah bini tanya abang, ustaz mengajak bar ni. Aku pun tak tahu duk cari nya tu daripada maghrib sampai kangsya. Dia tak jumpa-jumpa. Tak kena. Mai pula ustaz malam ni derah. Dia duduk kat luar, dia kata ni nak ceramah ke nak berkelain tu? Nak apa tanya dia, dia nak ceramah ke dia nak berkelain tu? Tak kena. Saya ni Pak Long, kalau nak kira orang kata kat saya, pakai tak ceramah dah. Lah saya punya prinsip, mampus pegang. Kalau hang pandai, ambil cakap, aku nak dengar pula. Semua tak kena, ribah tiga tengah dua kot belakang tu, hang baru kena kot. Tak kena saja. Yang tu tak kena, yang ni tak kena. Lah, hang mai cakap, mai aku nak dengar pula. Kena ke tak kena? Kau hang cakap tak bunyi langsung. Betul tak? Sudin baca bunyi syair. Ha, Ramli baca tak bunyi langsung. Ni yang kata orang, tuan-tuan ni, yang kata orang. Sama tok bilai duk bang. Tok bilai bang. Tok tak kena. Bang pendek tak kena, bang panjang tak kena, tak bang langsung tak kena. Tok bilai bang pendek. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Dia kata ni hambang tu bagilah ikhlas sikit. Tahu kita bayar 750. Panjang dah sikit. Lagu tu bagi sedap sikit. Ikhlas ni ikhlas. Ikhlas, entah dia ikhlas. Gaji itu semua dunia. Ni aku nak nasihat hang. Bang tu bagi panjang ni. Subuh itu panjang ni. Ni tadi abang syah pendek dengan tak ada lagu. Tok bila tu kata tak apa, esok ke bang lain. Subuh esok dia mula bang pukul 6, habis 8 suku. Hang nak panjang sangat kan? Dengan lagu dia bagi fikir 8 suku baru la ilaha illallah. Soalan saya, kena ke tak kena? Tak kena juga. Dia kata menatang ni panjang nak mempuih. Bila nak leh sembahyang? 7:25 baru asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dah dah hang kata nak panjang. Tu nak abak dekat tuan-tuan orang. Batu tuan-tuan jangan duk ambil pot sangat bak orang ni. Dia nak kata apa? Mampus pergi kat dia. Tuan-tuan sikit-sikit orang kata nak koyak. Sikit-sikit orang komplain nak koyak. Tak payah duk koyak. Mampus pergi. Orang yang duk kata kat kita tu tak betul, kita ni tak betul. Dia tu betul tak? Dia pun tak betul. Hai ustaz. Tak, saya nak bagi tuan-tuan ada jiwa kental. Tuan-tuan nak jaga rumah Allah, tengok senang. Ni nak buat masjid baru ni. Apa orang tak kata? Yang kutip duit, dia kata seleweng duit. Betul ke tak? Tu dia duk kutip-kutip tu balas ke dia. Ni yang kata orang. Hang haram tak cuk, tak cari apa pun. Sekupang pun tak ada jasa nak buat masjid baru. Orang cari, hang duk kata jenis ni mau pi bubuh dalam berek bujang. Korek-korek kamuih bintang tu. Ada tuan-tuan, saya tahu. Betul tak? Sungai Bakar ada 4 ekor keturunan ni, bakar ni. Saya tahu. Sebab apa dia? Sebab orang tang mana pun sama. Kok Diam pun perangai tu ada. Sungai Bakar pun ada. Betul ke tak? Contoh, saya nak tanya, tuan jangan duk bohong saya. Jangan duk bohong saya, Pak Long. Banyak dah orang bohong saya hari ni, 2 hari lepas tu meninggal. Jaga Pak Long, ni saya nak tanya. Ni saya nak tanya. Baru ni kita raya haji. Masjid ni buat korban tak? Berapa ekor? 16 banyak. 16 ekor tu. Setumpuk apa? Setumpuk apa tu jual ni? Dia 6. Murah. Beli ke curi lemu tu yang murah kan? Tak ada. 600 sebelum Covid tu. Kod dia pun 830. Dulu 500. Ui. Murah. Betul ya Pak Long? Mahal pun kata, murah pun kata. Pak Long jangan duduk bidah depan-depan. Tunggu saya balik tu. Payah mengajar orang cerdik lagu ni. Nah, 16 ekor. 16 ekor. Saya nak tanya, tuan-tuan sebelah. Hak jenis kawak dari korban ada tak? Hak mai duduk balas daging. Ada. Ada tau? Ada. Dia nanti pasang habis anak menantu dia. Hampir ambil tahun tu, hampir ambil tahun ni. Dia kerana nak balas daging korban. Oi, awak balik tu. Oi, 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 awak balik rumah. Esok pergi balas tahun tu pula. Hak ni pergi balas. Daging korban tu kalau himpun dalam rumah dia, sekok lembu duk ada, tuan-tuan. Hak jenis keturun. Eh, malam ni sakan bubuh nak mampu happy. Tak main dah, nak roboh masjid, tak tahu bila pula. Kan? Taruh cukup-cukup kan? Jenis keturunan lagu ni kok dia pun ada. Hak jenis balas daging korban ni. Sebab kita duduk ni dalam masyarakat ni Pak Long, tang mana pun orang ni perangai dia sama. Saya nak tanya tuan-tuan, Sungai Bakar ada tak bangsa jenis memang pandai? Hang memang ping nak tahu apa semua dia tahu. Haa, ada. Tak percaya pagi-pagi pergi sembang kedai kopi tengok. Makan semua orang bayar, dia kerja sembang. Pintar kot daun pun hak orang, orang kot daun tu. Sembang. Hang buat keluar tajuk tu, dia boleh cakap. Hang buat keluar tajuk ni, dia boleh cakap. Dah kali kita kata lah ni, hang tak tahu benda apa. Benda apa yang hang tak tahu. Dia tanya pasal apa yang hang tanya lagu tu. Tak, kami nak sembang benda tu senang, hang tak menyambung. Tuan-tuan ingat tak dulu ni hak kapal terbang apa 370 MH370 hak hilang. Ingat tak? Tok Bomo Tobong Menteri Basola duk bicari ah. Lah kali dengan dia hilang kan. Tok Bomo Tobong Menteri Basola duk bi bawa boh nyok lagi lei ah kan. Saya bila hilang kapal terbang tu 2-3 hari lepas tu saya abang kat bini dia, saya nak keluar pergi menyembang, nak pergi minum kat kedai kopi, nak dengar orang kampung menyembang bab kapal terbang ni. Nak tengok dia perulas kat mana. Ada satu hamba Allah ni, dia nak pergi menoreh, haram tak pergi berkesut. Duduk menyembang tu. Duduk. Dia duduk isap kot daun tu. Saya pun duduk dengar, dia sembang. Dia pun duduk sembang. Dia kata, tak, bukan lagu tu. Duduk dia nak ulas bak kapal terbang. Dia hak ulas bak kapal terbang tu bukan kata tak pernah naik kapal terbang. Airport pun tak nak pergi. Dia ni mau kita pergi lempak dekat bayar lepas punya airport tu. Dia tak tahu nak keluar ke mana. Abang dia. Dia ulas bagi kita terkejut. Dia kata, hang tahu tak kapal terbang tu hak dereba duk bawa? Dereba, orang sebut pilot, dia sebut dereba. Ambil dia. Dia kata dalam tu mereka cuma set untuk naik dengan turunnya. Masa dia duduk atas tu, mereka bukan apa, mereka boleh pergi belik iak, lena apa semua, dia boleh. Hak duduk kawai dia tu, hak menara dekat airport tu. Tu dia. Tengah mereka duduk tabang, main tu, jet Amerika main dua. Tu dia cerita. Saya pun duduk dengar. Main dua. Jet tu himpit kapal tabang tu kiri kanan, dia kena ikut. Apa tahu dia turun tak mana? Israel tau. Ui. Saya duduk tengok-tengok, saya duduk balik tengok dia. Saya kata betul ke? Tak, saya duduk agak lagu tu. Agak. Adik-beradik dia tu ada tak kat Sungai Bakar? Ada tak? Tak belah pak, belah mak dia. Mesti ada punya kat Sungai Bakar ni. Tu nak habak kata orang. Orang ni lagu tu lah. Tang mana pun ada. Lah ni tuan-tuan jangan duk kisah orang lah. Hidup ni tuan-tuan. Mau duk kira orang nak kata. Pakai mampuih bila lagu tu lah. Kita buat baik orang kata. Kita buat jahat orang kata. Kita tak buat apa pun orang kata. Lah ni tuan-tuan bercampur dengan orang. Orang kata. Tak bercampur. Orang kata ke tak? Kata. Lah ni kalau tuan-tuan nak kira orang kata, mampuih bila kutu ya. Jangan duk kira orang kata. Buat bagi betul-betul. Jaga rumah Allah ni elok-elok. Kita buat kerja agama ni kalau tak ada ujian, bukan nama kerja agama lah Pak Long weh. Kalau buat kerja agama tak ada cabaran, bukan kerja agama lah. Kerja agama mesti ada cabaran, mesti ada ujian. Nabi Muhammad kerana agama Pak Long kena halau daripada Mekah pergi ke Madinah. Saya tak maulah nak ulas bab ma'al hijrah. Saya tahu dah ada ceramah dalam bilik ni hari tu kan. Ada dah kan? Ustaz main ceramah dah. Tapi nak abang tu lah ujian. Yang ketiga Nabi kata wa'awidu qulubakum riqqah. Nabi kata kena latih diri kita ni agar dalam hidup ni kena banyak berfikir, kena banyak berzikir. Ni nombor tiga. Pak Long tak tulis pun tak apa-apa. Sebab Pak Long saya tahu kekuatan ingatan Pak Long ni tahap yang hebat. Haram apa pun tak ada. Betul-betul main dua biji peluru satu base tu ni ada daripada rumah tadi ni. Tahap pemikiran Pak Long ni hebat. Saya tahu. Tengok mentah ni muka cerdik belakang ni. Semua ni boleh jadi calon tapi dah tak mau jadi. Apa dia bunyi tu? Masuk waktu dah. Berhentikan lejak. Ha? Lajak nak bagi apa? Bagi apa abang? Saya nak siap masa siap. Bagi apa? 10. Bayar dekat ke 9 atau cakap bagi 10. Mampu. Malong. Apa ngangak? Sampai ke apa? 10. Oh, hebat Malong. Kalau ke 9 tak puas ha? Oh, payah puas juga ni. Pun payah juga tuan-tuan kan. Kes 10, maklum saya dah sampai rumah ke Eropah. Nak pergi menikah seorang di sini. Eh, tak mau. Maklum jangan ada offer lagu tu. Ni bini saya duk tengok ni, maklum kan. Bagi 9 lebih tu. Nanti main pula. Nah. Saya pun kali ceramah lama-lama tuan-tuan lah. Letih. Letih lagu mana atas hari ni demam ni. Nak bak letih tuan-tuan ni demam ni. Tapi tuan-tuan punya pasal saya kena main. Saya hati saya dengan orang Sungai Bakar ni Allah Ta'ala dia tahu ni rasa rapat dengan orang Sungai Bakar ni. Tu cara orang duk politik tu, duk cakap tu, ucapan tentang ni musim dia kan. Ni musim dia. Dia mesti cakap lagu tu ya. Hang panggah-panggah ruyuk tu orang Sungai Bakar, Sungai Bakar. Tapi melawak-melawak pun hari ni demam mak noi bukan apa sihat. Sabarlah. Sikit-sikit lagi kita berhenti lah. Ceramah pada lama-lama bayar banyak tu juga. Dengar saya kata awal tadi. Mak Long. Hidup ni kena banyak berfikir, kena banyak zikir. Fikir apa dia tuan-tuan? Fikir tentang amalan kita. Kita ni nak mati, maklum kita ni nak mati. Cuma tak tahu bila. Nak mati tetap kena mati. Mati dia bukan ada pilihan, maklum. Betul tak? Nak mati ke tak mau? No. Mati bukan ada pilihan aku tu. Hang nak mati pun hang kena mati. Hang tak mau mati pun hang kena mati. Bagi pilihan senang. Nak mati ke tak mau? Tak mau. Senang. Hang nak mati pun hang kena mati. Hang tak mau mati pun hang kena mati. Yang ada pilihan satu ya. Nak mati dalam keadaan yang macam mana? Keadaan husnul khatimah kah? Atau su'ul khatimah? Yang tu pilihan. Nak mati. Semua kena mati. Mati bukan syarat tua. Ha? Ada mati syarat tua? Tak ada. Ah? Hak muda tak mati. Selerak mati ya. Dalam masyarakat di Sungai Bakap ni. Ada tak yang anak-anak mati dulu pada mak bapak? Ada ke tak? Ada. Anak dengan mak bapak, mana tua? Mak bapak lah tua, anak muda. Tapi Islam kata syarat mati bukan kena tua. Saya sihat lagi, tak syarat mati bukan kena sakit. Ada hak duduk dalam wad tu. ICU. Waya berselerak kau tengah muka, ambil tak nampak muka. Tak mati. Hak duduk kat luar mati dulu. Betul tak? Ada Pak Long tu kencing manis 40 tahun tak mati. Mai budak muda kencing kawan 4 hari kena katok mati. Hak kencing manis tak mati, kencing kawan mati dulu. Ha. Betul tak Pak Long? Syarat mati. Dia duk mai tanya kita ustaz, syarat mati, tanda-tanda mati tu ada telinga jatuh ke? Wallahu a'lam, saya tak tahu waktu. Kok ustaz dia jumpa, saya tak jumpa, saya tak tahu. Dia kata ada lah tanda-tanda mati tu telinga jatuh. Dia pemekit pagi duk kelepiak telinga tu. Terang nak main subuh. Tak jatuh ke. Main bas masjid dia duk pegang telinga kawan dia. Ha ni kau rasa macam jatuh sikit dah kemarin lagu lain. Ha main tak orang semua jatuh. Tak hang semua elok. Maklum. Maklum. Kalau telinga jatuh tu tanda mati, puak Sabah Sarawak telinga lagu ni maklum mati belakang dah. Sihat je lebar. Betul tak? Maklum faham tak saya bercakap ni? Ha, angguk. Faham angguk. Dengan duk keras lagu Tok Kong tu angguk. Angguk pun saya tahu tak maklum faham. Saya panggil maklum ni kerak gig. Bila saya dengan maklum ni saya seronok. Saya bukan anggap orang lain dah maklum-maklum ni macam mak-mak mentua saya anggap lagu tu lah. Setuju tak? Setuju, setuju belum setuju. Betul tak saya cakap maklum? Syarat mati tu apa dia maklum? Maklum tanam dalam kepala. Syarat nak mati bila mana kita hidup tu syarat kita akan mati. Kalau hang tak hidup, hang nak mati lagu mana? Kalau hang hidup, lagu mana hang tak boleh mati? Hang kena mati. Cuma tak tahu siapa dulu. Ni kita hadut dalam masjid ni siapa dulu nak mati mana kita tahu. Tu rahsia Allah. Saya dengan tuan-tuan, siapa dulu mana saya tahu. Mungkin tuan-tuan dulu saya kemudian. Mungkin. Dan tak mustahil. Saya kemudian tuan-tuan dulu pun boleh jadi. Kan? Tak ada masalah. Tuan-tuan ambil lah dulu kan. Ambil. Mana tahu. Kita nak mati bila mana tahu. Sebab tu bila tak tahu mati bila maklum, kepala ni Pak Long, kena banyak duk fikir amalan kita ni lagu mana. Cukup tak lagi amalan kita. Mam Pak Long, melawak-melawak kalau kata esok lah mati Pak Long. Agak-agak amalan cukup lagi tak? Istighfar, selawat, Quran. Umur 60 baca tu tak betul lagi. Ha. Saya ni Pak Long, rumah saya ada pondok orang tua, ada 30 orang. Dulu ayah saya dia nak ajak saya ceramah, dia suruh saya pergi mengajak orang tua tu dulu, habis mengajak depa. Ajak. Umur 72. Qunut pun tak lepas. Fa innaka taqdi fa innaka taqta. Lah bukan ketak tu oi. Tu daripada muda sampai ketua duk ketak sampai mati maklum Pak In nak ketak-ketak, Pak In nak ketak-ketak, Pak In nak ketak-ketak. Saya kata lah lagu tu, tok saya mana? Dia kata saya perlih, ada dia baca qunut dah senang tu Tu ikut perlih ada dia baca duk Pak In nak ketak-ketak, dia baca qunut dah senang. Baca Quran. Orang baca ikut tajwid, dia baca ikut suka. Ngajak orang tua mengaji ni payah tuan-tuan, nak marah tua, tak marah geram. Baca tu. Wa minat tijarati lama. Ada berhenti yang tu. Ha, kata tu. Mana ada qutila ma'la Quran. Orang nak quti baru kan. Qutila ma' pula dah. Mai laki dia pula wa idza jaa pakulama. Hai lok pakulama pula dah. Hak bini qutila ma'. Ada satu tok tu dia layak buruk. Saya cukup geram kalau mengajak dia. Dia kalau baca tak tahu dia ni kena sumpahan apa. Wow ni tidak tinggal. Walladhi dengan alladhi. Walladhi alladhi. Saya kata tu wow, wow. Wow duk simpan buat apa tu? Simpan nak buat apa tu? Dia kata simpan nak main dengan hang petang ni. Dia kata hang. Payah ho. Payah. Lah ni kita umur apa maklum? Quran baca lagu mana? Saya nak tanya maklum. Quran lah baca lagu mana? Betul ke tak betul? Cuba cek balik. Quran ni baca betul ke tak betul? Ha. Nak mati ni. Nak mati. Kalau tak mati tak apa ni. Hak saya duk cerita ni sebab nak mati. Kalau tak mati lain cerita. Sebab nak apa maklum? Mati. Bak tu Pak Long, mai perangkat umur. Korang-korang lah duk kelas TikTok tu. Kelas Quran lah sama. Ni sama naik dengan cucu hak baru terbit petang mari tu. Main TikTok. Ni saya nak pesan pula, Pak Long hak tua-tua ni tak duk main TikTok lah. Teruk tau. TikTok ni bukan dia kelas ya dah gelek. Dia duk kelas. Kelas pertama ceramah agama. Kelas kedua ceramah politik. Kelas ketiga dia duduk gelek. Oh, hey, astagfirullahalazim. Allah, dah kelas naik. Pasal apa? Pasal bini dia duduk tepi. Duduk zat bini dia kata nak minum ayak nak pergi buat. Ha, boleh kat latik. Oh, bini dia mangkit pergi buat, dia kelas balik. Mana tak dah duduk gelek. Jahanam belum. Jahanam. Kurang-kuranglah. Pak Long cuba cek balik. Ni saya nak abang cek balik Quran. Kod mana Quran kita ni? Kalau dalam hidup kita tak boleh bagi masa dengan Al-Quran, di dunia ni kita tak ada masa yang kita bagi dengan Quran. Agak-agak di akhirat kelak Al-Quran nak bagi masa tak dengan kita? Ha? Agak-agak lah. Kalau dalam hidup ni kita tak bagi masa dengan Quran, masa hidup di dunia ni kita tak bagi masa dengan Quran, agak-agak di akhirat kelak Al-Quran nak bagi masa tak dengan kita? Pak Long, kena bagi masa dengan Quran Pak Long oi. Kena bagi masa dengan Quran Pak Long. Kena bagi masa dengan Quran. Ikhtiarlah kot mana pun. Bagi masa dengan Al-Quran. Al-Quran kita kena bagi masa dengan dia. Faham tak? Understand? Apa dia Melo? Kena bagi masa dengan Quran. Yang ketiga, yang keempat Nabi kata, wa aksiru tafakkura wal buka. Kena banyak masa berfikir dan teriak. Menangis. Fikir tentang dosa kita. Allah, siapa tak ada dosa hidup di dunia ni cuba habaq mai. Berselera orang dengan dosa ni maklum. Saya pun banyak dosa, maklum banyak dosa, Pak Long pun banyak dosa. Yang pertama dosa dengan Allah. Hak ni tak teruk sangat maklum weh. Sebab satu hala ya, nak minta dengan Allah. Hak masalah dengan orang ni nak kena minta dengan dia. Nak kena minta dengan dia. Dia tu orang. Kena minta dengan dia. Maklum dosa banyak. Maklum dengan Pak Long. Contoh. Tapi tengok muka bentau ni semua isteri-isteri solehah belakang ni. Amin. Ya Rabbal. Ta'at belakang. Tengok muka bentau cahaya tengok. Cahaya muka-muka Pak Long ni pasal duduk bawah lampu. Cahaya lampu. Saya tengok betul-betul ni isteri solehah kan. Solehah tak maklum? Taat kat suami tak? Alhamdulillah. Kalau suami nak menikah lain bagi ke tak? awak diam. Cakap. Bagi. Alhamdulillah. Sebab telefon tak ada lelaki kan. Saya, bini saya, orang biasa tanya, kalau Ustaz Usam nikah lain boleh tak? Dia sengak. Adakah ustazah tak bersetuju suami-suami yang berpoligami? Dia kata, tak. Itu sunnah. Silakan. Hebat. Asalkan dengan suami saya. Dia kata, jahanam. Maklum tak? Maklum. Kadang-kadang ada waktu maklum terlepas pandang. Saya tahu. Beletiak terlajak. Bini beletiak ni Pak Long. Tu bini. Kalau tak kenal beletiak, tu bukan bini. Kalau Pak Long tak mau bini beletiak, cari bini bisu. Tu pun dia beletiak. Bunyi juga. Bini siapa tak nak beletiak dengan lelaki dia? Cucu habak main kat saya. Bini siapa tak nak beletiak dengan lelaki dia? Hak kata bini mesti beletiak. Hang bangsa apa pun kata bini, dia beletiak. Tuan-tuan tengok orang Cina, dia beletiak dengan lelaki dia. Tontang. Dah. Dia beletiak. Tontang dia beletiak ke kita tahu. Saya dulu mula-mula menikah. Allah, bini saya, dia beletiak dia tak tahan. Dia beletiak, saya tak tahan. Saya start motor pergi rumah ayah saya. Rumah saya dengan ayah saya selang 2-3 buah rumah ayah. Dia pergi rumah. Tengok buka-buka pintu macam ayah saya mufti lagi. Dia duduk makan nasi kat dapur, saya pun duduk dia. Dia kata, hang ni awak boleh dah, lebar. Tak ada apa. Tak ada apa. Muka acong, lebar. Ada amalan-amalan apa-apa. Lebar. Allah noh. Orang puan, dia beletiak ni tak tahu nak abang. Tu main nyumbak baba kok ada apa-apa amalan. Dia kata, amalan apa aku mau lepas kena ni. Dia kata, meduk tadi. Dia apa mau lepas kena gemak. Aku mau lepas kena dengan mak hang. Aku ambil duk tahun ni. Dia minta amalan apa? Dia ambil nasi lemak dia dah makan. Dia kira amalan. Ambil duk makan tu dia nasihat saya. Dia kata biar pergi lah orang perempuan nak beletiak. Sebab apa mereka beletiak? Sebab mereka letih. Dia kata saya. Sebab apa mereka beletiak? Sebab mereka letih. Kita pun kalau mau kita beletiak tu sebab kita letih. Letih, kita jarang duduk di rumah. Kita ni jarang duduk di rumah. Ada pun sat-sat lagu tu yang kita ni. Dia tak maklum. Maklum dengan Pak Long sebab banyak duduk di rumah. Maklum. Dulu anak-anak kecil yang pesoh anak banyak maklum dengan Pak Long. Maklum. Kelain bagi-bagi pergi sekolah. Dia tak? Kelain. Dia beletiak tuan-tuan. Daripada pagi-pagi dia beletiak. Dia letih. Kawan letih. Kerak mangkit anak langkit. Kola mangkit. Pak duduk miang subuh. Pak inna ketak-ketak pak. Ya Allah, aku tak tahulah. Tak larat nak gerak pak mangkit. Oh, bunyi tu. Weh. Bunyi hingat. Dia pergi masak dah. Kong masak. Kita? Tak ada apa. Elok anak pak pergi sekolah, kita pergi kerja. Dia ingat berhenti duduk di rumah. Tak ada. Kutip pula kain baju. Betul tak Pak? Kutip kain baju. Basuh. Ke 10, basuh kain. 11.45, sidai kain. Ya tak? 3.40, kutip kain. Lepas maghrib, lipat kain. Lepas asyak, susun kain. Tengah malam, buka kain. Dah habis hari. Yang mana faham, tak faham sudah. Payah cerita. Jangan diulas lebih-lebih tu. Kena kita ni pula. Saya nak tanya Mak Long. Orang lelaki ni kalau dia buka kain melekat, dia nak pergi mandi. Kain melekat tu dia pergi buah laraga kan, dia biar selungup macam tiap kebal. Hak tu yang Mak Long nak mengangan. Telinga selungup macam tiap kebal. Mak Long lah lipat main susun. Ajak pula cara nak ambil kain melekat. Tangan tu jenis lok-lak. Bini saya menikah. Dia kata ni man nak ajak cara nak ambil kain. Saya kata amboi hang buat lagu aku tak hati. Tak. Tangan tu cuma kak. Tak pernah ambil air lok mesti runtuh. Ni dia kata buka pintu, cek nak kain mana. Ha, pilih, jolok. Angkat, ambil, tak, tarik. Ajak aku tu. Petang tak sah, kanan kiri melekat ni berkali. Buka, jolok, tengok, jolok. Angkat, ambil, tak balik. Tak, tersangkut jam. Tarik dia runtuh. Celah runtuh je dia sampai. Aku duk kata dah tangan lok-lak. Dia kata. Tara nak keluar tak perang kena juga. Nak buat lagu mana tu lah orang perempuan tuan-tuan ni. Ha. Tu lah orang perempuan. Cuba kalau hidup kita bini kita tak boleh tiak. Sunyi rumah. Ayah saya kata. Yang kedua. Hang kalau nak tahu bini hang ni normal ke tak. Dia boleh tiak ke tak. Kalau dia boleh tiak, tu makna dia normal. Ha. Lah ni bini hang boleh tiak hang tak kan? Ha, normal. Mak hang boleh tiak aku, dua-dua normal. Tu orang perempuan. Dia kata biar. Yang ketiga, lepa boleh tiak tu sebab lepa stres. Lepas lepa boleh tiak, hang cuba tengok habis tentu orang perempuan. Dia boleh tiak, dia tiak habis. Hang ambil air bagi kat dia. Dia minum. Habis boleh tiak lah, minum. Dia abang gok. Allahu Akbar, Subhanallah. Segelas lagi abang ni minta. Biar pergi. Cuma maklum, agak-agak lah dalam dia tiak. Kalau dia tiak ke anak, habis dekat anak tu sudah jangan duk rawit main kat kami. Kadang-kadang kita ni mangsa keadaan. Dia duk boleh tiak kat anak. Lepas maghrib, anak tak mandi lagi nak pergi kelas Quran. Ni orang duk bang baru nak balik. Ya Allah, balik sama dengan setan. Han tahu tak waktu ni duduk kat luar ada syaitan banyak tu. Pang. Celah tu pok pun sampai pop. Tongkat motor buka pintu. Assalamualaikum. Sama naik anak ngepok lah. Yang kami ni pasal apa? Hatu dah abang. Tapi biar-biar lah Pak Long weh. Biar-biar lah. Saya nak pesan kat Pak Long. Macam mana saya pesan kat bini saya. Lagu mana ayah saya suruh saya pesan kat bini saya. Pak Long, sebelum nak tidur malam, minta maaf kat Pak Long balik. Boleh tak Pak Long? Abang, minta maaf lah abang nak lebih kurang. Ha. Abang redha tak saya jadi suami abang ni? Isteri abang? Redha. Ha, salam. Pak Long pula jangan belagak. Abang pun minta maaf lah. No. Kalau ada silap-silap apa. Ha. Itulah abang bukan nak kata lah. Abang pun banyak salah. Kita orang lelaki ni banyak salah Pak Long. Banyak. Bini kita tu duk kena mohong lagu tu. Aduh. Baru ni Mak Long dengan Pak Long main nak cerai jumpa saya. Pak Long tu kantoi. Dia duduk mengorat ada satu janda. Janda tu nama Miza. Miza. Dalam handphone Pak Long tu dia tulis Mazlan Pomen. Cukup cekap Pak Long ni. Dia tulis Mazlan Pomen. Handphone dia tak kat luar. Dia pergi mandi. Mazlan duk telefon. Mula bini dia tengok Mazlan Pomen tinggal. Tu saat kita telefon pula. Kata janda tu pun. Tak bini dia tengok-tengok. Apa dia ni Mazlan Pomen ni? Mana pula? Kali ketiga bini dia pun pergi abang. Abang ni telefon duk bunyi kerak ni. Lelaki dia kata siapa telefon? Mazlan Pomen. Sengap. Hak dalam layak tu diam. Jangan angkat. Dia kata lagu tu. Bini dia syok pelik angkat-angkat perempuan. Mobile main nak bercerai. Main nak bercerai duduk depan saya. Saya kata ni yang nak bercerai ni kena pergi jumpa pegawai agama. Yang main jumpa saya ni bersiapa. Mak Long tu macam ni. Orang Yan. Tak kira lah siapa pun nyanyi boleh bercerai lah. Lelaki dia duduk depan saya. Dia. Dia duduk tak kepala. Dia. Dia kata yang Mak Long cengih ingat nak bercerai ni betul apa? Fresh. Mak Long curang. Dia kata lelaki dia curang. Hak lelaki dia duk lebay atas kepala duk tunduk. Saya tanya Pak Long curang ke? Baru dia angkat kepala. Setiap insan melakukan kesilapan. Tunduk. Cara jawab tak padangan duk ihan tu. Saya pun duk tengok. Muka ni macam saya kenal. Saya kata Pak Long, muka Pak Long ni macam saya kenal lah Pak Long. Bini dia kata tak kenal. Pak Ustaz duk pergi mengajak. Dia duduk depan sekali. Ya. Dia kata. Duduk depan kali ni kali percaya agak Pak Long. Weh, jenis duduk depan sekali boleh curang kan. Minta maaf dekat bini kita. Jangan. Kita nak balik dalam keadaan kita tak mau bawa benda-benda lagu ni. Pak Long, weh. Terutamanya dengan manusia. Kena settle dengan dia dulu. Ni dia yang keempat Nabi pesan. Yang kelima Nabi pesan, wala takhtalif bikumul ahwa. Jangan duk ikut sangat hawa nafsu ni. Nafsu kita ni Pak Long, dia nak benda macam-macam. Jangan duk ikut sangat. Nabi kata jangan duk ikut sangat. Nabi kata antara jangan duk ikut sangat. Apa dia? Hawa nafsu ni dia suka kepada harta benda. Nabi kata tabnun ma la taskunun. Hang kalau ikut hawa nafsu nak buat rumah ni, hang nak buat. Nabi kata nak buat rumah boleh, tapi jangan sampai tak terduduk. Tabnun ma la taskunun. Buat rumah jangan sampai tahap tak terduduk. Tuan-tuan ada rumah, nak renovate rumah, nak sambung rumah, silakan. Cuma Nabi pesan nak buat jangan sampai tak duduk. Lah sekali dalam rumah tu hantu ramai pada orang. Hantu ramai pada orang. Tu yang duk panggil budak-budak tahfiz duk pergi baca Yasin. Mak pak hantar mai sekolah tahfiz suruh menghafal Quran, budak-budak ni kerja duk pergi halau hantu rumah hang. Saya kena dah dulu ni. Ada seorang cikgu pencen, rumah dia besar dia buat. Duk musik. Telefon kita boleh tak bawa budak-budak ni mai baca ustaz-ustaz? Amboi dia duk kacau ustaz. Oh. Saya kata dia kacau tamlah cikgu dalam bilik tidur. Kita dah duduk seorang-seorang ustaz, gaya nak tidur dia main tarik ibu jari kaki. Gaya nak lena dia main tarik ibu jari kaki. Kita membawa budak tahfiz ni 20 orang pergi baca dalam bilik tidur dia tu. Kongkang baca balik. Hari pertama dia jamu nasi goreng Cina. Kopi oh. Makan kami habis makan balik. Esok dia telefon, alhamdulillah ustaz, terima kasih banyak-banyak. Ah, saya kata macam mana cikgu? Dia kata alhamdulillah dah ustaz, malam dia tak kacau dah. Alhamdulillah. Tapi itulah ustaz oi. Awak dia pergi duduk tang ruang tamu pula. Dalam bilik tidur dia tak duduk, dia pergi duduk ruang tamu pula. Ah pula dah. Tengah malam TV duduk bunyi. Malam kedua pergi baca pula kat ruang tamu rumah dia tu. Habis baca dia jamu pula nasi goreng Pattaya daripada Cina balik siang. Daripada Cina balik siang. Habis makan, esok dia balik. Dia telefon. Alhamdulillah, Ustaz. Ha, betul? Elok dah lah. Dia pergi duduk kat dapur pula. Duk bunyi ikut dapur. Api pula malam ketiga. Habis baca nasi goreng kampung. Kuih dekat dah lah. Daripada Cina balik siang, dah kali masuk kampung dah. Balik. Esok dia telefon. Duk main pula ayak dalam dia ayak. Ha, saya kata tak pergi dah cikgu eh. Cikgu pergi abang dia, ikut suka hang lah. Nak basuh ke, nak main ayak, abang main. Tapi bil ayak rumah aku naik bulan ni, hang mampu dengan aku. Pergi pesan lagu tu kat dia. Besar apa? Besar sangat, Nabi tak terduduk. Nabi kata nak buat rumah, buat. Selagi mana ada keperluan. Bukan saja-saja nak ikut hawa nafsu. Rumah tarik depan, tarik belakang. Beluah nak mampu rumah. Mula beli seketui, lepas tu tarik belakang. Habis tarik belakang, dia tarik depan. Daripada depan ni nak pergi belakang, pergi balik boleh jamak qasar. Lah kali haram tak terduduk. Saya biasa pergi di Subang Jaya, satu rumah orang kaya Pak Long. Bekas pemimpin negara. Saya tak mahu abang nama abah. Bekas menteri. Saya tak mahu abang nama abah. Dia menteri. Saya dulu masa dulu ni masa mula-mula ceramah dulu Pak Long. Saya mula-mula ceramah dulu saya nak cerita kat tuan. Mula-mula saya ceramah. Saya ni penceramah syarikat MLM. Ustaz-ustaz lah duk mengajar ni. Tapi program saya banyak penceramah MLM. MLM. Ha duk ajak orang berniaga apa, duk ceramah tentang mabak dengan syarikat apa. Saya mula naik nama tu, duk pergi negeri nu negeri ni, betul orang bagi ceramah. Yang saya boleh stop tu sekali tu, saya betul-betul rasa menipu orang. Daripada Kedah, nak pergi Terengganu ceramah. Naiklah satu kereta bos ni. Dia masa tu dia pakai S320. Suang. Saya pun duduk belakang. Driver dia bawa lari ikut atas bukit gerik tu sedap. sampai ceramah di Terengganu Primula Hotel. Kereta parking depan logo Misdih berada. Slot terakhir tu sebelum penutup saya dah akan ceramah. No nak cucu semangat kau di bandera. Ceramah. Tuan-tuan, marilah sama-sama kita buat perniagaan ini. Bukan untuk apa? Untuk diri kita, keluarga kita, umat kita. Bila kita kaya, orang Melayu kaya, saya seronok. Orang Islam kaya, saya seronok. Perang. Satu ayat saya kata. Allah Ta'ala buat bintang di langit, kita tidak dapat nak mencapai dan nak menggapai. Tetapi maha pemurahnya Allah di bumi pun dia buat bintang. Iaitu bintang 3 Misdis. Saya daripada Kedah, ini Tuan Haji kita tuan-tuan, orang kaya. Saya datang daripada Kedah, naik Misdih yang baru dibuat keluar. Allah, Allahu Akbar, sedap ya Allah. Tuan-tuan keluar tengok depan hotel tu, Misdih paling besar. Tuan Haji ni lah, orang kaya. Dia kaya, kita boleh tumpang kekayaan dia. Haji tu pun senyum. Habis ceramah, hak yang duk main dengar ceramah tu nak pergi keluar ambil gambar dengan Misdih tu lah. Saya pun nak keluar ambil beg saya, nak naik hotel. Keluar-keluar Misdih tak ada. Beg duk ada, tepi kaunter tu ada 3. Saya tengok beg tu. Siapa Haji? Kereta kita mana? Dia gelap. Saya kata ni beg duk tanya kereta duk mana? Kereta duk mana apa? Kena tarik lah dah. 6 bulan dah tak payah. Kata. Pergi ceramah naik Misdih, balik ceramah naik bas lah tuan-tuan. Balik saya cuci tangan kata aku tak boleh pergi. Aku duk mohon orang lah. Saya lepas ceramah tu, mula duk kuliah, orang ambil ceramah politik. Ni tahun 2000, 2008, 2007 tu. Kuat ceramah politik. Sampai mana saya tak pergi ceramah tuan-tuan. Tolak Sabah Sarawak, saya tak ceramah politik. At least saya ceramah. Masa duk ceramah politik tu, saya duk balon menteri ni lah antaranya. Setahun dua lepas. Selepas COVID ke sebelum COVID. Saya pergi baca khutbah dekat Subang Jaya. Baca khutbah. Ada satu datin ni, dia minat dengan ceramah saya. Dia telefon, dia kata, Ustaz, saya dengar kata Ustaz nak main baca khutbah majlis sekian-sekian. Betul ke? Ya, betul. Oh, dekat rumah saya lah Ustaz. Ya. Boleh tak lepas khutbah tu saya nak ajak Ustaz main makan nasi rumah saya? Nak ajak makan, bukan nak ajak bergaduh. Boleh, jimat saya tengah hari tu. Okey, husband saya akan ambil Ustaz di masjid. Habis ceramah, naik kereta lelaki dia, Bentley, pi rumah dia. Rumah orang kaya besar. Saya tak tahu rumah siapa lagi. Saya masuk duduk rumah orang kaya maklum. Kaya sungguh. Kaya maklum, kaya. Tiada ruang tamu dia maklum. Oi, besar Putrajaya. Besar. Dia pun duduk. Duduk sat lift. Dalam rumah dia tu ada lift, 4 tingkat lift. Tong, buka pintu. Keluar satu orang tua duduk atas kursi roda. Saya tengok-tengok lah. Tuan ni tok dalam hati kata, aku duduk balon dia ni. Dia bermain, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam Tan Sri. Waalaikumsalam. Apa khabar? Baik Tan Sri. Duduk dengar ceramah dalam YouTube je hari ni, tengok muka. Dalam hati kata, hang tengok mana aku kata kat hang ke? Aku tak kata kat hang tadi. Dan rasa sabar salah. Kalau boleh nak lari balik macam tu. Kudung kepala belum. Muda lagi, ceramah lantang. Ya Tan Sri. Dua saat dia berkata main makan. Dia kata ni menantu saya. Ni hak datin tu anak dia. Oh. Dia lah, saya pun sebelum tidur malam tengok ceramah Ustaz. Ya Tan Sri. Sedap Ustaz ceramah tu sedap. Hak mana sedap. Dalam hati saya katakan mesti dia nak kata sedap. Hang kata kat aku kadang-kadang kan. Tak apa, saya pun makan. Duduk tengah makan tuan-tuan bayang. Orang tu kita duduk kata kat dia. Lepas tu kita pergi makan nasi rumah dia. Dia duduk sebelah kita. Rasa macam mana maklum? Ikan siakap tu maklum. Selalu kita duduk pergi makan. Dia tidur dalam pinggan. Rumah dia ikan siakap berdiri lagu tu tuan-tuan. Ikan siakap tu. Berdiri macam tu. Berdiri apa berdiri? Kita makan tak apa nak sedap dah. Orang tua ni duduk tepi. Duduk balon makan. Tengah duduk makan tu. Dia kata kat dia. Ustaz. Ya Tan Sri. dunia ni menipu sebenarnya Ustaz Noh. Lagi tak sedap nak makan. Dia kata ada apa Tuan Seri, nipu je lah, tak apa Ustaz makan, habis makan kita sembang makan. Apa pun tak kata. Dalam kepala tu satu benda, dia tengok tak ceramah aku duk kata kat dia. Itu lah. Habis makan dia angkat dessert apa semua habis. Pembantu dia dia ajak, dia kata Ustaz ikut saya. Dia pun pembantu dia tolak kursi roda pergi tepi tu, buka pintu. Ada air terjun, tepi air terjun tu ada garaj kereta. Dia kata Ustaz tengok tu dalam garaj tu, pak buah tu semua kereta saya. Tak ada hak murah Pak Long, Mercedes, BM, lepas tu Audi ke apa, satu lagi kita Range Rover ada 4 biji tu. Dia kata Ustaz tengok tu semua kereta saya. Saya pun tengok. Saya ada ingatkan dia nak kata Ustaz tengok, yang mana kena ambil buat balik satu. Dia ingat nak kata lagu tu. Mau kata lagu tu lega kan. Dia kata Ustaz tengok tu semua kereta saya. Saya pun tengok, ya Tan Sri, macam apa? Semua kereta saya tu semua harga RM100,000 Ustaz. Ya. Yang kata dunia ni menipu Ustaz. Yang RM100,000 tu saya dah tak boleh naik. Saya naik yang RM250 ni. Kursi roda RM250 ni saya boleh naik. Dunia ni menipu sah. Belum. Sampai satu tahap Allah Ta'ala lock tu, kunci tu mati tu. Rumah dia besar. Dia panggil saya pergi syarah itu. Buat kuliah maghrib. Ada satu ruang tu maklum bukan lantai kapet lagu ni. Lantai kaca macam akuarium tu. Ikan duk menari kat bawah lantai tu. Saya baca kuliah lakum tak main hari tu duk tengok ikan tu. Ni jenis apa pula ni tak nak duk tengok ni. Wala a'budu ma ta'budun yang ni bermaksud wala antum a'budu lakum tak main. Tan Sri tu lakum baru jumpa tuan-tuan ni. Usah maklum. Nabi kata nak buat-buat. Tapi jangan sampai tak duduk. Lepas tu Nabi pesan pula. وَتَجْمَعُونَ مَا لَا تَأْكُلُونَ Nak himpun harta. Silakan. Tapi jangan sampai tak termakan. Maknanya apa dia Nabi nak abang ni? Berpada-pada. Khairul umur awsatuha. Ambil yang pertengahan. Agak-agak jangan keterlaluan. Dalam hidup ni jangan melebih. Maklum tak nak jangan melebih. Jangan melebih. Ceramah pun jangan melebih masa. Saya tengok tuan-tuan mesti tahu. Mula saya ceramah tadi, kaki kanan duk bawah, kiri duk atas. Lepas tu dia kilas pula, kiri duk atas, kanan duk bawah. Lepas tu dia mangkit lagu tahiyat awal duk tengok kita lagu tu. Ni nak biar dah Pak Long, nak biar dah. Ni duduk kat nak break dah. 3 minit kita berhenti. Ni pun sejam lebih dah Pak Long ni. Jarang saya ceramah sejam lebih ni. Selalu kalau sejam lebih dia ada charge. Dan ni tak. Sungai Bakar tak ada charge. Jangan melebih. Nabi nak abak jangan melebih. Simpan. Tuan-tuan ni kita nak buat masjid. Saya nak tanya tuan-tuan. Berapa yang tuan-tuan ambil bahagian nak buat masjid tuan-tuan? Berapa? Kita nak guna berapa puluh juta tuan? 20 juta. Sekarang ada berapa? Baru 8, ada 12 lagi. Nak pergi korek mana tuan-tuan? 12 juta ni banyak ke tak saya tanya tuan-tuan? Banyak tak? Banyak Ustaz. Banyak kalau seorang cari. Kalau pakat-pakat cari. Saya matematik korang, tuan dia orang universiti dia pandai kot. 12 juta kalau seorang cari 1,000 apa orang kita perlu? 12,000 orang. Seorang 1,000. 12,000 orang, kalau seorang cari 12 orang, 1,000 orang selesai. 12,000 orang. Banyak 12,000. Kalau hang seorang. Kalau bahagi pula, seorang cari 12 orang. Target, kita bukan beranak kau celah pokok buluh. Maklum? Kita bukan beranak kau celah pokok buluh, nak jadi anak buluh betul tu. Kita beranak, ada adik-beradik. Kita saja ada berapa beradik? 5 beradik. 5 beradik, anak menakan dengan roba. Ada 15. Bukan tak boleh kutip, tuan-tuan. Mas kita konsisten. Mas kita family kita bagi. Tak ada banyak, kita bagi lebih kurang 12,000. Himpun 20-30 orang, bagi cukup 12,000. Satu keluarga, bagi 12,000. Anak Korea ke mana-mana ni? Masjid Sungai Bakar ni ada Korea, ada anak Korea. Pengurusi masjid siapa dia? Siapa dia? Mana dia? Oh, sorry sakit. Timbalan dia, siapa dia? Mana? Hai. Pakai tak ada kerja tangguhsah masjid ni, pakai tengok ke semua. Dak saya nak tanya anak Korea ada orang ramai hatu eh? Tak ada. Ada 500 orang. Lebih 1,000 tau. 3,000 lebih. 3,000 lebih. Tuan-tuan tak payah duk masuk Facebook. Tuan-tuan tak payah duk masuk TV lah. Tuan-tuan kutip dalam Korea, tuan-tuan. Tuan-tuan gerakkan anak Korea, tuan-tuan. 12 juta tu sah lah. Jangan buat malu lah. Tapi masalah tak mau bagi kerja sama. Lah kalau tuan-tuan ambil peranan. Ni kita nak bangun masjid kita. 3,000 orang anak Korea, tuan-tuan. Tuan-tuan nak pergi cari orang lain main tolong. Pasal apa? Kita ada tenaga 3,000 orang. Tak payah banyak. 1,000 buat kerja sudah. Berapa lama dah kutip duit ni dah? Duk kutip duit ni dah setahun. 2 tahun lebih. Baru dapat 8 juta. Setahun lebih. Kita anggaran masjid nak selesai bila? 2 tahun. Ingatkan 2 bulan. 2 tahun. 2 tahun ni tuan-tuan boleh cari tak 12 juta? Selesailah. Saya tak mau nak tengok masjid tuan-tuan berhutang dengan kontraktor. Malu tuan-tuan. Kita duduk semayang masjid berhutang. Ha? Apa renyah-renyah? Masjid kita nak semayang duduk berhutang orang. Malu tak tuan-tuan? Lah kini kontraktor duk kerja telefon mengurusi masjid. Mengurusi masjid pun hantar surat letak jawatan. 12 juta banyak kalau kita kutip seorang. Saya nak abang lagu ni lah tuan-tuan. Saya nak abang lagu ni lah. Senang saya nak abang. Okey tuan-tuan. Tuan-tuan ambil anak Korea, kita kata 1,000 orang bertanggungjawab nak cari duit. Tak apalah. Pakat-pakat kita cari duit dalam anak Korea kita. Saya seorang sebagai anak Korea. Contoh. Saya ada kenalan ramai mana? Saya ada kenalan ramai mana? Saya ada abang saya. Saya ada kak saya. Kami semua 7 beradik. Kami semua ada 7 beradik. 7 beradik ni tuan-tuan, ada anak pula. Tuan-tuan ada 5 beradik. Ada anak pula. Tuan-tuan tu baru main adik-beradik tuan-tuan. Okey, tuan-tuan pula ada kawan. WhatsApp group ada banyak mana? Hak alumni sekolah ni, hak alumni sekolah ni. Habak kat pihak masjid, mas. Resit wakaf ada tak? Saya nak ambil satu. Nak buat apa dia? Buat mai sudahlah. Dia duk cakap banyak. Tuan-tuan ada tak kawan pejabat? Bini tuan-tuan ada tak kawan pejabat? Adik-beradik kawan pejabat. Kak kita ada kawan pejabat, abang kita ada kawan pejabat. Anak-anak kita ada kawan pejabat. Satu family kita ni tuan-tuan, mustahil tak 12,000 kalau semua buat peranan? Tak mustahil. Tak mustahil tuan-tuan. 12,000 banyak mana tak? 12,000 tak? Nak tanya tak? 12,000 banyak mana kalau 12,000? Banyak mana tuan-tuan? Tak banyak tuan-tuan ni, tak banyak. Tuan-tuan duk fikir banyak pasal tuan-tuan seorang. Setahun tak ada cari ke satu orang 12,000? Boleh Ustaz, boleh ya. Selesaikan tahun ni 12 juta. Masjid tuan-tuan tak dan siap, duit dah duk ada dah. Masjid tak dan siap, duit duk ada dah. Duit wakaf, no peninggalan mak pak kita lagi, no apa semua. Boleh buat. Boleh buat. Saya pergi ceramah di selatan Thailand tuan-tuan, forum. Kami nak buat masjid. Saya pun pergi dengan ayah saya bawa 2-3 orang pergi forum. Daripada Malaysia, kami bawa RM180,000. RM180,000 saya dengan dayah saya cari lebih kurang 2 minggu ya. Dua orang kami kutip dapat RM180,000. Ha. Dua orang ya. Kalau Allah Ta'ala nak tolong tak ada benda mustahil, bawa. Malam tu kami forum ada lebih kurang 30,000 orang. 30,000 orang. Malam tu saja yang 30,000 orang hak selatan Thailand tu tuan-tuan, kami boleh kutip 500,000. Tu kira hak duduk tu, peluru duduk lintas kat atas kepala. 500,000 nak buat masjid, campur duit kami dekat 1 juta malam tu kita bagi. Tu tuan-tuan negara hak lagu tu, bukan kita tak boleh buat kot. Saya rasa malu sangat tuan-tuan, malu sangat. Malu sangat. Mai kita pakat-pakat tuan-tuan, ni masjid kita. Tuan-tuan nak buat masjid seketul, tuan-tuan nak pergi ambil duit mana? Saya nak tanya tuan-tuan. 30 juta nak buat pakai tak ada lah. Lah kita pakat-pakat buat tuan-tuan. Saya bagi sikit. Ni saya Iltizam bagi nombor akaun. Saya akan cari sikit untuk masjid tuan-tuan. Bagi nombor akaun. Hantar dekat pembantu saya nombor akaun. Saya akan tolong masjid tuan-tuan sikit. Tak banyak sikit saya bagi. Tuan-tuan kan duk tanya apa-apa. Tapi saya bagi lah. Saya cari lah. Saya bagi nombor akaun tu. Saya tak mahu abang saya bagi berapa. Bila saya nak bagi, saya tak mahu. Bagi bubuh dalam tu Saya pergi kalau saya habak, nampak juah pula. Betul tak? Juah pula ustaz ni. Tak ada. Saya pun nak buat. Saya pun nak buat. Kalau saya yang duduk di luar Korea, tuan-tuan pun ada komitmen nak bantu masjid tuan-tuan. Bukan tuan-tuan tak boleh nak bantu. Saya nak ajak tuan-tuan, man. Saya suka nak cerita, walaupun benda ni saya duk cerita banyak tempat dah. Tapi saya nak cerita mampu-mampu lah. Tuan-tuan nak kata saya ulang-ulang punya pasal mulut saya. Dan saya tahu tuan-tuan berada yang tak dengar lagi cerita ni. Saya upload video dia pendek dalam Facebook saya dengan TikTok saya hari ni. Kisah kawan saya ni seorang kedekut. Saya yakin orang Sungai Bakar tak ada sedekut dia. Dia ni kedekut. Dahak gabannya. Kira saya bisa jumpa dia di kedai. Dia makan bihun sup. Ayam tak order. Saya tanya, awak tak order ya? Dia kata, dah sup ada dah. Tahap kedekut dia. Saya kata order lah, saya nak belanja. Betul ke ustaz nak belanja? Sirap Bandung lah tu. Tu. Kita bayar suam Hak belanja dia yang suam, kawan tutus sirap Bandung. Bila kita tak belanja, dia duk kata dia. Sup ada dah. Duit dalam bank, dia buat simpanan tetap FD ni, saya ingat 2-3 juta ringgit dah. Bukan kaki tak ada duit macam kita, Pak Long. Duit ada. Orang ni, duit ada. Tapi kedekut, ya Allah. Bini dia bisa kata kat saya, dia dengan iblis. Dia kedekut daripada iblis. Bini dia bisa kata kat saya. Saya duduk pergi mengajar dekat masjid dia. Baru ni dia sakit. Bini dia telefon saya, dia kata, ustaz bila nak main masjid kami ustaz, mengajak bila? Saya kata minggu depan. Kalau ustaz main lah ziarah abang semua ni tak sihat, sakit. Lah saya kata sakit pula dah, tak tahu tak dia jadi tak apa sihat. Pergi ambil ubat lagi saya kata, ustaz main lah nanti ustaz cakap negeri dengan dia. Saya pun nak pergi mengajak masjid dia, tinggal rumah dia lu. Pergi duduk, kurih. Makan tak lalu apa. Jatuh habis tek-tek melanduk habis. Putin duduk kat betih. Leweh habis. Dia. Saya kata awak ni abang. Dia tak apa saya. Benar. Benar. Dia ni nama dia belakang. Ada gelaran tau. Gelaran belakang tu. Kemut. Makna tak tirih ayak tau. Mau dia bubuh ayak lah tempat tangan ni maklum. Tak tirih. Punya kedekut. Sampai orang kampung panggil dia kemut. Saya tak mahu abang nama penuh dia. Tapi belakang kemun. Saya kata ni pergi ambil ubat lagi. Duk tunggu hotel. Duk tunggu giliran. Jumpa doktor. Pergi mana ni abang? Hospital Lodestang. Saya kata la ilaha illallah abang. Abang ni duit ada. Yang abang nak pergi beratok dekat hospital kerajaan dengan orang susah lagu saya apa semua ni pasal apa? Kerajaan buat hospital tu untuk orang susah lagu kami ni. Hak duit tak ada 3-4 juta dalam bank ni. Abang ada 3-4 juta, pergilah hospital swasta. Selesa nak ambil perawatan. Duit ada, bukan duit tak ada. Bini dia duduk tepi, betul tak? Bo. Bini dia kata, bo. Saya pun bagi all out lah petang tu. Saya pun pergi mengajak. Balik mengajak, bini dia telefon. Alhamdulillah tak, pintu hidayah terbuka lah. Ha, saya kata buat pi. Pi. Kena dekat 11 malam ke 12 malam duduk. Ini dia telefon ni keluar dah ustaz. Saya pun 2-3 hari lepas tu pi. Tengok okey sikit lah. Saya kata macam mana abang? Alhamdulillah okey sikit dah lah. Biar ada lagi dah. Okey lah sikit. Okey lah. Ha, dia kata alhamdulillah lah nampak elok sikit lah. Dia mangkit, dia main tam muka saya, dia tunjuk tu. 22,000 dia kata. 22,000. Dia macam tak puas hati lah. Dia buat tu 22,000. Ha, saya kata patut dia sihat. Cari mampus tak elok. 22,000 dia kata. Tapi dia tak apa nak diri. Duduk. Saya kata abang, Nabi kata dawu mardakum bis sadaqah. Orang yang sakit ni ubat dia dengan cara bersedekah. Nabi kata. Ni saya nak pesan kat tuan-tuan hak Sungai Bakar ni. Ada penyakit, sedekah. Niat, ya Allah, aku ni sakit, ya Allah. Aku bagi sedekah ni, kau sembuhlah penyakit aku. Bagi. Tapi tuan-tuan pun tengok sama lah penyakit apa nak bagi pun. Ni jantung tersumbat 3 saluran, RM1. Tobat tak dulu ya, tuan-tuan ni. RM1 ni padang dengan korak panang lagu tu ya, Abang Long. Beli ubat jat kaki 3 lomok lah tu. Dia pun sengak. Saya kata ni abang, abang duit ada, sedekah. Cuma saya tak mau abang sedekah kat sekolah saya tak mau. Dia kata pasal apa pula? Kalau abang sedekah dekat sekolah saya, maknanya saya ni bercakap, orang akan kata saya ambil kesempatan. Saya tak mau, tak mau. Jangan duk bagi saya tak mau. Ah, tu nak suruh orang sedekah, betul tak bagi orang bagi. Pergi cari tempat lain. Saya cari tak mana cari Zat, dia kata gitu. Saya kata tu majlis abang tu, duk tukar kepek baru, duk cari duit nak tukar kepek baru. Bagilah. Oh ya, kau bila? Tu dia duk carilah tu. Banyak mana? Saya pun tak nak telefon. Saya pun telefon untuk apa tersedia usaha. Ya ustaz, dia kata ni berapa lagi tu? Masjid nak kutip duit tau. Tak cukup Izzat. Tak cukup banyak mana lagi? Kepek tau. Tak cukup lagi 25,000. Ha, saya kata stop, ada orang nak bagi. Padahal dia tak kata apa lagi. Saya kata depan dia, saya buka loudspeaker tu. Ha, saya kata stop, ni ada orang nak bagi 25,000. Saya pun tengok dia, dia pun duk bunyi lagu tu lah. Bunyi ujung. Tak tahu angin mai kau tu lah. Kawan terkejut kau. Tak telefon dia kata kemarin dulu 22. Ni 25 pula. Bini dia kata Allah duit ada bagilah bang. Oi duk kedekut buat apa? Saya kata betul Kedekut mai tak boleh buat bincang. Saya kata kat dia. Kedekut mai tak boleh buat bincang. Untuk abang. Abang bayar 22,000 baru ni. Abang lega ke saya lega? Mau abang tak pergi pun nak mati abang ke saya? Duk hek saya merah tu. Boh 22,000 elok. Dia pun diam. Ni hang nak bagi ni abang. 25,000 ni hang nak dapat pahala abang, bukan saya. Abang. Dia pun menengok. Tak apa. Sehari 2 hari saya pergi ambil lah duit tu. Esok ke saya pergi ambil lah. Saya bagi kat ustaz. Tak ada bagi kat saya lah. Bagi kat mereka. Bagi kat ustaz lah senang. Ustaz bagi kat mereka. Ha, tak apa, ikut suka. Boh, dalam bank saya, dia buat keluar cek. Saya pun dia bubuh buat keluar cek nama kita. 25,000 sign pun dia panjang elok hari tu. Bagi kat pihak masjid. Pihak masjid kan tahu siapa bagi. Pasang kapet. Hari ni, hari Khamis siap pasang kapet dia elok. Hari Jumaat esok, dia meninggal. Hak bagi 25,000, dia meninggal. Kira semayang jenazah di atas kepek baru tu. Saya pergi semayang jenazah tu bersahabat ni kepek ni tuan-tuan. Allah yarham ni lah yang bagi. Terkejut ni apa? 25,000 dia bagi. Kemut. Kira tahap kedekut makan bihun sup. Otak udayak bincang. Tapi Allah Ta'ala bagi hujung dia lagu mana apa tu? Tak mustahil tuan-tuan. Tuan-tuan kutip duit. Siap masjid baru ni berapa hari tuan-tuan. Tiba-tiba tuan-tuan meninggal. Masjid baru tu lah tempat yang jenazah tuan-tuan. Jomlah tuan-tuan, kita pakak-pakaklah. Allah Ta'ala bagi tanggungjawab dekat kita ni untuk membangunkan rumah dia. Bukan rumah kita ni, rumah Allah Ta'ala ni. Pakak-pakak ambil komitmen. Dan yang terakhir Nabi kata pada dia, wa tu'ammilun ma la tudrikun. Tak payah duk berangan sampai angan-angan tu tak dicapai. Jangan duk berangan-berangan sampai tak capai angan-angan tu kita. Tak boleh nak gapai angan-angan tu. Ini Nabi SAW ajak kita. Dalam hidup, ambil pendekatan berpada-pada ataupun dipanggil sebagai wasatiyah dulu ni. Khairul umur awsatuha. Ambil yang agak pertengahan. InsyaAllah. 6-7 pesanan Nabi ni saya tinggalkan kepada tuan-tuan orang Sungai Bakap ni. Mudah-mudahan apa yang Nabi sebut, apa yang saya ucap dan saya sampaikan ini ada manfaat yang paling utama untuk diri saya dan ada manfaat untuk kita bersama. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Jadi saya rasa tuan-tuan dekat 1.5 jam dah kita bersama ni. Mudah-mudahan ada manfaat hasil daripada pertemuan kita ni insya-Allah. Boleh Mak Lorna? Boleh ke? Apa dia? Apa dia? Tak dengar? Ha? Nak jumpa saya? Ah boleh ah. Mak Lorna boleh ah. Dah berhubung dengan saya soal politik saya ke apa ke? Tak ada. Ah tak apa. Lepas mayang dah saya dah jamak dah. Ha, lagi saya duduk luar. Lepas maklum mayang, kita jumpa. Jumpa tak ni? Ha, boleh. Tuan-tuan tengok peminat. Ha, peminat ni tuan-tuan, tapi nak buat lagu mana tua? Kalau muda bagus je lah kan. Ha? Tak bangun kita jumpa tuan-tuan. Ha? Ada hajat besar kot. Ha, jangan duduk serta ke orang. Lagi serta ke saya. Okay. Jadi tuan-tuan, cukup dekat tu dululah. Nah, 1.5 jam dah saya ceramah ni. Saya heran satu yang maklum ni. Pak Long ni ada agak keluar murah kencin masuk balik. Mak Long bersilah sampai tak pergi mana ni. Tak rasa nak kencin ke? Tak, kan Mak Long gelak-gelak pakai balas datang tu ke apa ke? Alang-alang nak runtuh dah masjid ni. Dia kata balas kot dah kapit lagu tu lah. Hebat Mak Long Sungai Bakar ni. Jarang tu. Jarang tengok ceramah sejam lebih tak bangkit tu. Tu kata orang perempuan ni tuan-tuan. Semangat mereka. Tak boleh lawan dah orang lelaki. Bak mengaji boleh ke mereka. Hang buat pergi kuliah mendatang apa pun ramai lepak. Saya ni ceramah taklah lama Mak Long ikat 20 tahun. Saya tak pernah lagi pergi kuliah muslimin jam 3.30 petang. Muslimat kerah. Tak boleh main tak kami kuliah duha muslimat, kuliah petang muslimat. Pergi 3 petang. Kita hak mengajar ni pun mengantuk lepa dak. Pen tak jatuh mata pejam. Balik pergi akhirat tengok buku amalan lena banyak mengaji kan. Hebat orang perempuan ni hebat. Ha, jadi malam ni hebatlah. Jadi sebelum saya nak tangguh Pak Long, saya dah jamak dah. Mai jauh Pak Long ada jamak pula malam ni. Jamak bukan jimak, jamak. Sebut begitu tu. Ada saya berceramah kat Sungai Dua. Hak pengatur ceramah dia kata, "Ustaz dah underwear." Saya kata, "Underwear ni seluar dalam bang oi." On the way dalam perjalanan. Dah underwear dah kah? Duk underwear tu. Ha, dia kata underwear dah. Elok lagi ustaz sampai ustaz jimak sihat-sihat. Lepas ceramah kita pergi makan. Dia kata jamak abang. Hang yang duk tok kuliah bercakap tak betul eh. Jamak. Saya dah jamak tuan-tuan duk jamak pula. Habis bayang ni tuan-tuan ada dua benda saya nak umum. Yang pertama tuan-tuan keluar tengok tam pintu-pintu keluar tu dia ada tabung besi. Daripada Yayasan Ar-Riyadah. Hak saya jadi pengurusinya tuan-tuan. Yayasan ni kita ada duk buat kerja-kerja kebajikan dan kerja-kerja pendidikan. Malam ni saya nak minta dekat tuan-tuan tolong khusus untuk tabung pendidikan. Di bawah yayasan kami ni kami ada sekolah agama, kami ada pondok yang kami duk jaga, ada mahat tahfiz semua Cumanya ada pelajar-pelajar yang kita biasiswa lepas mengaji. Yang biasiswa ni bukan duk mengaji dekat sekolah kami ya, duk mengaji sekolah-sekolah luar pun ada. Lepas ni macam kita contoh yang kata biasiswa ni tuan-tuan. Pelajar-pelajar yang mengaji bidang agama, yang ada keinginan mengaji dia tinggi, waris dia tak mampu. Tak mampu ni macam-macam. Ada satu budak yang kita duk jaga tuan-tuan, mak pak dia ni injection punya geng. Hak jenis cucuk tak ada vaksin musim ni. Kira lepak ni baru ni hak COVID-19 ni kalau-kalau lah hospital bagi buat balik boleh cucuk sendiri. Kira tak cukup kaki tangan nak cucuk, boleh pergi kutip pok ni, mai tolong cucuk. Ha. Mak pak dia ni kira duk keluar masuk selisih. Masuk keluar, mula buat diploma, keluar masuk pula buat degree, keluar. Ni dengar kata masuk buat master pula baru ni. Dia beranak, anak-anak ni dia jenis jual kat orang. Beranak jual. Ada budak ni, dia duduk mengaji dekat satu sekolah. Budak perempuan, saya ingat lah ni dia nak masuk tingkatan satu. Dia dah masuk tingkatan satu dah. Dia nak jual budak ni dekat Hindu Siang. Arwah kawan saya selamatkan budak ni. Bini dia ni mu'allak, Siang masuk Islam. Pelari pergi duduk satu tempat, duduk belah budak ni. Budak ni kami jaga. Pengajian dia, apa semua kita tanggung. Ada yang duduk, mak pak ni terlantak atas katil, dua-dua sakit kronik. Anak ada 5 orang duduk dengan Tok Wan, kita belah. Jadi mereka ni kami duduk belah. Baru ni sekolah-sekolah mereka tu hantar mai laporan bahawa tunggakan keseluruhan yang kita buat biasiswa ni dekat 9,000 lebih. Saya duduk kutip daripada bulan lepas nak bayar. Lah ni ada lebih korang baki dalam 1,500 lagi. Kalau 1,800 itu. Malam ni kalau tuan-tuan rasa nak bagi bantuan, boleh bubuh duit dalam tabung tu lah. InsyaAllah. Tuan-tuan lah. Rasa boleh selesai kot malam ni. 1,800 kan 12 juta. 1,800. Maklum lah. Bagi seorang 1,000 selesai. Tak pun tak payah banyak. Kan? Seorang 100 cukup. Ha? Kan? InsyaAllah tuan-tuan lah. Hak mana ada duit, lintas dalam tabung tu bubuh lah. Selup-selup poket. Tengok ada banyak mana bubuh. Nak? Kalau jadi seorang mamu bayar lepas tu, tak duduk kata apa lah. Saya bicara mah bayar lepas mamu tu dia seluk-seluk bukit dia main jumpa saya. Ustaz. Awak mamu? Mamu duk raba-raba dalam bukit tak kena duit, duk kena telur ah dia kata. Saya kata tak payahlah duk cabut telur tu bibuh dalam tabung tu. Nak buat leguna dah mamu tak ada apa. Nah, belana. Ni saya nak pesan bukan nak ugut, nak pesan. Banyak dah orang duk linteh kat depan tabung tu duit ada, dia tak buh. 2 hari lepas tu meninggal. Ni bukan nak ugut, nak pesan. Bukan ugut, pesan. Banyak dah. Saya harap tuan-tuan jangan ambil risiko lah malam ni kan. Jangan ambil risiko tu lah. Yang keduanya dekat luar sana juga ada meja. Luar sana saya ada bawa produk minuman. Namanya Top Koko. Minuman coklat dicampur koko, kurma, madu, badam dan bali. Dan serbuk dia diterapi ulama. Dia ada 3 jenis. Yang pertama dia ada sebungkus tu 800 gram harga dia RM22. Dia ada 1 bungkus, dalam bungkus itu ada 20 bungkus kecil harga RM22. Dan untuk orang yang ada kencing manis, pergi ambil yang kotak tu. Duduk dalam kotak tu harga dia RM25 untuk orang kencing manis. Koko ni kalau siapa yang ada masalah ingatan, jenis nyanyok, tahu nyanyok, bini orang dia kata bini dia. Amalkan. Ada seorang pakcik ni duk ikut kat saya kuliah ni maklum. Dia accident, hilang ingatan 3 bulan, anak dia duk bagi ni. Dengan izin Allah, kembali balik ingatannya. Pak Long ada cucu hak ketegak, suka melawan cakap, otak lembab mengaji, amalkan. Jenis Pak Long pula, jenis semelit, amalkan. Dia melawan. Pedih hulu hati, amalkan. InsyaAllah. Ustaz, ya, duit tak bawa. Boleh berhutang. Sungai Bakak punya pasal boleh berhutang. Syarat bayar. Nah, kalau tak ada niat nak bayar, jangan duk berhutang. Berhutang ustaz ke tak? Berhutang sat duit kawan-kawan, pergi beli dekat luar tu. Esok jumpa dia, bayar balik. Jangan duk berhutang saya tobat tak percaya. Tuan-tuan congek mampus saya. Nah, insya-Allah boleh di luar sana maknanya. Ni mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berkati kita semua. Mudah-mudahan hasil pertemuan kita malam ni kita doakan agar Allah Ta'ala ampunkan dosa-dosa kita semua insya. Amin ya Rabbal. Saya mohon maaf banyak-banyaklah kalau ada melawak lebih kurang maklum no. Maklum marah saya agak. Dak. Melawak tak tahu nak melawak bila pula maklum. Saya ni anggap maklum ni macam mak mentua saya. Macam tu lah saya anggap kan. Ha, maklum pun lebih kurang saya minta maaf maklum no. Melawak lebih kurang. Kadang-kadang saya rasa tak ada apa. Biar orang dengar lagu tak apa nak sesuai. Mohon maaf zahir dan batin saya pohonkan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berkati kita semua. Mudah-mudahan kehadiran kita pada malam ini dinilai sebagai amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih kepada pihak masjid. InsyaAllah siap masjid tuan-tuan, nanti kalau kita panjang umur kita jumpa lagi dalam Lorna InsyaAllah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.